A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini dan di hari yang mulia ini kita kembali berada dalam majlis ilmu yang insya-Allah mulia juga sebab kita membincangkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mentadabburi Al-Quranul Karim yang mana di dalamnya terkandung kalamullah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kemuliaan kepada Al-Quran ini diberikan juga kepada kita sehingga kita mulia di dunia dan mulia di akhirat nanti insya-Allah. Dan saya sekali lagi mengucapkan selamat bergabung dalam majlis ilmu kita Tadabbur Surah An-Nahl yang merupakan sambungan kepada sesi Ramadan kita hari itu. Dan tak lupa kita menyampaikan salawat dan salam kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat sentiasa berada di dalam sunnah dan ajaran baginda Rasulullah SAW sampai ke akhir hayat kita sehingga kita termasuk di kalangan umatnya yang akan mendapat syafaatnya jika memerlukan dan hidup bersamanya di syurga kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, nampak ada soalan-soalan yang lain tapi saya akan mulakan dulu Datin Jamalia pasal zakat emas dan lain-lainnya jenis tanya di kaunter PPZ wilayah. Ya betul. Untuk lebih detail tuan-puan, kita ada badan zakat yang tuan-puan boleh konsultasi dengan mereka dan bahkan dia akan dengan senang hati membantu tuan-tuan perempuan kasih sekalian untuk menyelesaikan permasalahan zakat tuan-puan kasih sekalian. Alhamdulillah, banyak kaunter zakat di Malaysia terutama KL, Selangor. Baik, tuan-puan kasih sekalian, alhamdulillah pada pagi ini kita setakat ini saya nampak ada 99 orang. Mudah-mudahan makin lama makin bertambah agar manfaat daripada majlis ilmu kita ini dapat tersebar lebih luas lagi. Dan tiada maksud daripada saya mengingatkan kepada peserta yang baru mungkin bahawa tujuan saya di sini bukan untuk menunjuk ilmu tetapi adalah untuk berkongsi manfaat yang mana sedikit sebanyak Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada saya, dan mudah-mudahan dengan itu terlepas soalan Allah di akhirat nanti, apa engkau buat terhadap ilmu engkau dan engkau sampaikan atau tidak maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melepaskan saya daripada nikmat yang diberi pada saya, iaitu nikmat ilmu yang diberi kesempatan pada saya belajar dari kecil sampai sekarang masih belajar lagi. Oleh itu saya masih student lagi tuan-puan, anggap saya dah hebat saya bukan orang yang tahu segala perkara, saya hanyalah manusia biasa yang mempunyai kelemahan dan kekurangan. Makanya saya ingatkan, yang baik tuan-puan ambil daripada saya, yang buruk tuan-puan tinggalkan, simpan, dan tolong jangan sebarkan. Yang baik saja yang tuan-puan sebarkan, yang buruk-buruk tuan-puan simpan.
Baik, tuan-puan dikasih sekalian, tadabbur kita kali ini masih menyambung iaitu tentang ya poin utama yang kita bincangkan pada surah An-Nahl iaitu keistimewaan lebah. Dan Rasulullah SAW pernah mengingatkan kita bahwasanya perumpamaan mukmin itu seperti lebah. Maka kita berusaha untuk memahami lebah ini lebih detail dan lebih dalam supaya kita dapat kaitkan dengan diri kita. Mudah-mudahan kita menjadi apa yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi pada pertemuan lepas juga kita jelaskan di ujung ayat 69 yang bercerita tentang lebah, ya. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk tafakur terhadap lebah ini, ya. Maka oleh itu kita mengambil kesempatan ini untuk mentafakuri lebah dengan cara apa? Di antara tafakur adalah kita kaitkan dengan diri kita, kita relatekan dengan keadaan diri kita. Dan di sini kita sambil itu memuhasabah diri kita. Ya. Muhasabah diri kita, mana yang perlu kita baiki, kita akan baiki. Mana yang sudah ada, kita maintain. Ya. Bahkan kita improvekan lagi, kita tingkatkan lagi. Baik, saudara fillah yang dikasih sekalian, maka kita sudah membincang, siapa ingat tuan-puan dah berapa poin kita bincang pada pertemuan kita yang lepas. Ya. Tuan Haji syukur ya, pengajian sepanjang hayat. Ya, kita tak akan berhenti belajar. Belajar dan mukmin sejati adalah hanya mati yang akan memisahkannya daripada majlis ilmu. Baik. Alhamdulillah Kak Syarif Azad, Kak Norizah, sama-sama Kak Tasnim. Kak Tasnim, kita sudah membincangkan sebanyak 28 persamaan ataupun keistimewaan yang ada pada lebah. Ya betul Kak. Ya, jadi ada 28 dah kita bincang, dan kalau tuan-puan ingin tahu perbincangan kita yang lepas, tuan-puan boleh ikuti kuliah-kuliah yang kita ada dalam kumpulan grup Tadabbur Al-Quran bersama Ustaz Firdaus Sulaiman. Ya. Baik, ya, terima kasih kepada semua, Kak Nohayati, ya, dan juga Datin Jamaliah, ya, Kak Rubiah, serta Latifah Karim. Dan semua yang menjawab, nampak semua mempunyai ingatan yang kuat. Hebat belaka ni murid-murid ni. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, kita akan lanjutkan pada poin selanjutnya, iaitu poin yang ke-29. Ya. Maknanya kita dah 28 hari itu, maka kita akan membincangkan poin yang ke-29. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, di antara keistimewaan lebah adalah dia bukan makhluk yang dianggap najis. Maka dia hinggap ke mana pun juga, dia tak akan merubah tempat yang disinggah itu menjadi kotor, tidak ada. Ya. Bahkan kalau mati dia, ya, bangkai lebah tersebut masuk ke dalam, jatuh kat makanan tuan-puan yang saya, maka makanan tuan-puan tak akan berubah jadi najis. Ya. Maknanya tuan-puan dikasih sekalian, lebah hidup suci, mati pun suci. Hidup bersih, mati pun bersih. Nah, ini keistimewaan lebah tuan-puan dikasih sekalian. Dan ketahuilah tuan-puan dikasih sekalian, seorang mukmin seperti itu juga. Ya, hidup dalam keadaan mulia, hati yang bersih, jiwa yang baik, kan? Dikasih dan disayangi oleh siapa juga, manfaatnya terasa oleh orang. Maka meninggal tuan-puan dan kasih sekalian, manfaat ini tidak berhenti. Manfaat ini dirasakan oleh orang-orang selepas dia meninggal. Sebab apa? Dia ambil berat dengan apa? Yang namakan sebagai amal jariah, kan? Dia smart dalam beramal. Amalan tersebut bukan hanya dapat dirasakan oleh orang semasa dia hidup, bahkan selepas dia meninggal pun orang rasakan. Ini. Jangan sebaliknya tuan-puan dan kawan-kawan, masa orang hidup tuan-puan dan kawan-kawan, orang rasa sakit hati, orang rasa tertekan dengan wujud dia,
Dan apabila dia meninggal, orang rasa bebas, ori, merdeka. Dia kata. Ya, dah tak ada dah jahanam tersebut. Dia kata. Orang itu. Ya, jangan seperti itu. Seorang mukmin yang baik adalah seorang mukmin yang sejati, seorang mukmin yang produktif. Wujudnya dirasakan manfaatnya dan matinya pun dirasakan manfaatnya. Banyak keutamaan yang tinggalkan. Maka ulama-ulama silam, ya kan? Dermawan-dermawan silam, tuan-puan, seperti Uthman bin Affan, tuan-puan, sampai sekarang masih ada account bank Uthman bin Affan, tuan-puan, yang mana dengan account tersebut berjalan membantu orang sampai sekarang sudah 1400 tahun. Bayangkan ini yang menjadi amalan jariah bagi Uthman bin Affan, tuan-puan. Saya nak tanya, tuan-puan, apa yang tuan-puan tinggalkan apabila tuan-puan sudah meninggal dan dia masih mengalir lagi? Ya? Dia masih akan tetap memberi manfaat kepada orang-orang belakang kita. Orang-orang yang kita tinggalkan. Sama ada anak-anak kita ataupun orang yang bukan anak kita. Jiran, tetangga kita, masyarakat di sekeliling kita. Bahkan bukan hanya setakat itu. Orang Islam secara keseluruhan. Bahkan manusia secara keseluruhan. Apa yang kita buat? Apa yang kita tinggalkan? Ya. Ingat dalam surah Yasin, Allah Subhanahu wa taala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ketahuilah tuan-puan dan puan, amal itu ada dua. Amal yang kita buat pahalanya itu daripada tangan kita sendiri, ya. Hasil jerih payah kita, peluh keringat kita, itu amalan ma qaddamu. Kita sendiri buat. Itu biasanya apa tu? Amalan solat, amalan zikir, amalan puasa yang tuan-puan sendiri buat, lakukan. Dan ada satu lagi yang bersifat athar, kesan daripada amalan. Ada yang merupakan pengaruh daripada amalan kita yang lain. Atharahum. Athar ini tuan-puan dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk jamak. Mufrad dia adalah atharun. Atharun artinya adalah satu kesan. Ternyata seorang mukmin tersebut mempunyai athar. Banyak kesan dia. Kesan-kesan kebaikannya. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, hiduplah mulia, mati pun mulia. Hiduplah dalam keadaan hati bersih, suci. Orang nampak kita, alhamdulillah, ya, diselamatkan daripada aib, buruk, kekurangan yang mencacatkan kita di mata manusia. Dan pada mati pun, tuan-puan dan kasih sekalian, kita makin terserlah, tuan-puan. Makin terserlah kesalehan. Biasanya seorang yang betul-betul soleh, tuan-puan, yang meninggal makin nampak kesalehan tersebut. Orang sebut-sebut kesalehan itu. Maka ada orang yang suka membincang tentang wali-wali, kan. Wali yang hakikat, yang hakiki, tuan-puan dan kasih, orang baru perasan dia tu wali apabila dah meninggal. Masa hidup dia mungkin simple, orang biasa. Orang yang, tapi di antara ciri khas dia ikhlas dalam beramal, ikhlas dalam membantu, membuat sesuatu yang kadang-kadang, ya Allah, impactnya begitu besar kepada manusia. Tapi dia humble, tidak menonjol, tidak menunjuk. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita penting melihat, tuan-puan, meninggal kita, apa agak-agak. Ingat, saya kata tadi, lebah hidup suci, mati pun suci. Ketahuilah, mukmin yang betul, mukmin sejati, hidup mulia, mati pun mulia. Hidup dalam keadaan jiwa bersih sehingga orang tak ada isu dengan dia. Ya? Dan demikian juga mati makin terselah lagi. Ya? Dengan apa? Manfaat-manfaat yang ditinggalkan. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi itu poin yang ke-29. Saya nak minta tuan-puan, apakah poin yang ke-29 daripada kelebihan lebah dan kaitannya dengan seorang mukmin, tuan-puan. Kita akan masuk pada poin yang ke-30. Okey.
Tulis sikit tuan-puan, poin yang ke-29 supaya rakan-rakan kita yang datang kemudian dapat tahu apa yang kita bincangkan pada poin yang ke-29. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Poin ke-30 tuan-puan dikasih sekalian. Madu merupakan hasil paling manis dan paling menaikkan selera, ya, daripada lebah, ya kan? Lebah menghasilkan madu, tuan-puan. Yang setakat ini, tuan-puan, ulama sepakat bahawasanya makanan paling berkhasiat, ya, paling berkhasiat adalah madu. Dan tuan-puan, manisnya madu, tuan-puan tak sama dengan manisnya gula. Tuan-puan makan gula banyak-banyak boleh menjadi sakit gula, ya kan? Gula tinggi. Saya bertanya kepada pakar, tuan-puan, dalam bidang madu ni dan juga pakar dalam bidang diabetes, tuan-puan, dia kata, adakah madu boleh memudaratkan orang diabetes? Dia kata tidak. Wallahualam, tuan-puan dengar. Kalau madu dia betul, Ustaz, dia kata justru akan menjadi sebab kesembuhan diabetes dia tu. Dia jaga, maintain. Ya? Jadi oleh itu, tuan-puan kasihkan, makanan paling berkhasiat di dunia ini adalah madu. Ya? Orang sepakat. Ulama sepakat. Pengkaji sepakat, tuan-puan. Madu. Ya? So, tuan-puan dikasih sekalian, maka mukmin sejati, mukmin yang produktif, tuan-puan dikasih sekalian, iman dan amal soleh adalah hasil paling manis. Ya. Paling manis untuk orang tersebut, untuk dirinya sendiri, ya. Untuk pelakunya itu, yang menyebabkan dia ingin lagi beramal, ingin lagi berusaha, ingin menambahkan iman dan keyakinannya lagi. Makin lama makin kuat iman dan keyakinan tersebut. Dan juga, tuan-puan, menaikkan semangatnya. Menaikkan semangatnya dalam memberi manfaat kepada manusia. Ya. Ini dia. So, ingat, mukmin yang baik adalah mukmin yang anfa'uhum linnas, yang paling banyak manfaatnya kepada manusia. Hari-hari dia akan memberi manfaat. Dan insya-Allah, tuan-puan, manfaat itu akan ada busyra nama dia. Cuba tuan-puan buka surah Yunus, Apabila seseorang itu benar dalam imannya, dalam keyakinannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan dapat busyra. Busyra di dunia lagi. Busyra ni apa dia itu? Itu berita gembira di dunia lagi. Kata Allah dalam surah Yunus 216, muka surat 216, ayat yang ke 62, 63 dan 64. Ya. Cuba tuan-puan tulis. Kita perlu rujuk pada surah Yunus yang terdapat pada halaman 216. Ya. Ayat yang ke-62 sampai kepada ayat 64. Ayat ini menceritakan tentang mukmin sejati ini. Yang mukmin sejati ini, tuan-puan, mereka lah yang dianggap sebagai wali Allah sebenarnya. Jangan tuan-puan anggap wali itu adalah yang boleh terbang, kan? Yang boleh berjalan di atas air. Ya. Tapi mukmin itu wali yang sebenarnya adalah seorang mukmin sejati tadi itu. Yang kata ulama, tuan-puan, wali itu adalah man istaqama fi ta'ah. Orang yang istiqamah dalam ketaatan. Ya. Dia istiqamah, tuan-puan. Dia bukan up and down, kan? Mungkin up and down tu ada juga, tapi tak ketara lah, Dia istiqamah. Maintain. Maintain sampai macam mana? Sampai mati. Kebaikan dia itu dirasakan. Kita nampak istiqamah dia dalam kebaikan, tuan-puan. Jadi, kata Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wali Allah itu orang yang
Di antaranya tak ada rasa takut. Kata ulama, rasa takut di sini bukan rasa takut pada Allah, bukan maksudnya. Tapi tak ada rasa takut terhadap dunia, terhadap pancaroba kehidupan, musibah ini. Orang kadang-kadang risau sangat, ya kan? Nah, kita tahu bahwasanya memang ya wabak COVID ini memberi mudarat. Kita tak nafikan. Tetapi itu tidak sampai menghilangkan ya rasa keyakinan seseorang bahawa manfaat mudarat itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia menghindarkan, tetapi dia yakin yang mendatangkan manfaat mudarat hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hati dia la khaufun, hati dia tak takut pada bahaya. Tetapi tuan-puan dan kasih sekalian, dari segi zahir dia perlu menghindar. Saya ingin ingatkan di sini. Bukan maknanya tuan-puan dan kasih sekalian ketika kita tak ada takutnya tuan-puan kita redah macam tu saja. Tak. Kita langgar begitu saja. Tidak. Takut kita ini dengan pertimbangan. Ya, iaitu yakin kita itu dengan pertimbangan. Allah Subhanahu Wa Taala letakkan asbab di muka bumi ini. Ya, setiap asbab tersebut akan ada konsekuen dia tuan-puan. Musabab, kesan daripada apa yang kita ambil itu. So tuan-puan, la khaufun alaihim. Di antara ciri khas adalah orang yang tenang dan dapat menghilangkan rasa takut yang tak sepatutnya tu. Mungkin pada peringkat awal muncul tuan-puan, tetapi dia berjaya untuk minimizekan sampai habis. La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Di antara ciri khasnya dia tak ada rasa sedih. Kata ulama, khaufun ini untuk mustakbal, untuk akan datang, apa yang akan berlaku, ya. Dan yahzanun ini adalah untuk perkara yang sudah berlaku. Jadi peristiwa-peristiwa lepas tersebut tidak mengganggu fikirannya. Setengah orang tuan-tuan, dengan apa yang sudah berlaku, dia teringat-ingat menyebabkan hold diri dia, menahan dirinya untuk tidak moving forward, untuk maju ke hadapan, marah, mencari sesuatu yang bermanfaat. Ini tidak baik. Tak boleh sedih. Sedih semasa itu berlaku itu normal. Tetapi apabila dia mengganggu aktiviti kita, ini sudah tidak normal. Kita perlu betulkan. So, saudara fillah yang dikasihi, ini dia. Siapakah aulia Allah ini? Dijelaskan oleh ayat tersebut. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ciri khas daripada aulia Allah itu yang sebenar adalah iman yang kuat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Keyakinan yang tidak berbelah bagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walahum yahzanun. Wa kanu yattaqun. Dan mereka orang yang sangat menjaga takwa dia. Takwa dalam bentuk amalan. Ingat, saya kata takwa apabila digabungkan dengan iman, tuan-puan dan kasih sekalian, maka iman berkaitan dengan hati, takwa yang dimaksudkan di sini adalah iaitu amal soleh. Wa kanu yattaqun. Apa kesan daripada keimanan dan ketakwaan tersebut? Lahumul busyra fil hayatid dunya. Ya. Mereka akan mendapatkan khabar gembira lagi. Kata ulama ketika mentafsirkan ayat ini, khabar gembira dalam bentuk apa? Iaitu manfaat duniawi yang disegerakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kebaikan-kebaikan di dunia yang Allah mudahkan untuk dia. Tapi nanti kita akan ada poin tuan-puan kasih sekalian, bagi mukmin sejati duniawi ini tidak akan mempengaruhinya. Dunia dia dapat. Dunia memang mudah dia dapat. Tetapi dunia itu di tangan, bukan di hati. Ini orang kata kan. Ketahuilah tuan-puan kasih sekalian. Bagi setengah orang itu mungkin macam slogan, kan? Mungkin satu ungkapan pemanis saja. Tapi tuan-puan, kalau sampai peringkat yang memang tuan-puan akan rasakan dunia ini memang senang, kan? Tetapi kita jangan masukkan di dalam hati. Kita letak di mana dia? Di tangan kita. Arti kata dunia ini kita gunakan, kita manfaatkan. Ada harta dibagi Allah, digunakan dengan sebaik-baiknya. Ada
kemasyhuran ataupun populariti, kita gunakan sebaik-baiknya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ketika hasil dia tu nampak tuan-puan, nama dia Bushra tadi tu, makin semangat dia. Makin, ya Allah, ternyata engkau memang melihat setiap apa yang aku lakukan. Yang menyebabkan keyakinan akan bertambah. Semangatnya untuk melakukan kebaikan itu bertambah. Memang engkau tak sia-siakan apa yang telah aku lakukan, ya Allah. Sebab Allah tunjukkan Bushra tadi tu untuk apa dia tu? Untuk menjadikan dia makin istiqamah, makin semangat. Saya jumpa orang-orang yang tuan-puan dikasihkan, Masya Allah, dalam kebajikan yang tak pernah kenal lelah. Ya. Berhenti dari satu ke satu, dari satu ke satu. Ya Allah. Saya sendiri pun ya respect dengan dia. Ya. Saya kadang-kadang masih ada lagi. Nantilah kejap lagi. Masih ada juga kadang-kadang perasaan ingin break dahulu. Tapi kalau lihat hamba Allah ini tuan-puan, Allah. Dan kadang-kadang tuan-puan, mereka lagi tua daripada saya, lagi berumur daripada saya. Tapi semangat dia dalam melakukan tersebut tidak pernah semakin tidak goyah nampak. Makin semangat dia, makin kuat. Sebab tuan-puan, Allah tunjukkan kepadanya, hasil dia tu menyebabkan dia makin yakin. Dan prinsip yang kadang-kadang orang biasa kadang-kadang dengar juga tu, the more you give, the more you get, dia katakan. Tuan-puan faham tak? Itu bahasa kampung saya tu. Gurau saya. The more you give, the more you get. Ya, semakin banyak awak memberi, semakin banyak engkau akan dapat. Dan dia terasa. Dan dia kata tu, Ustaz, saya memberi ni, insya-Allah Allah akan bagi. Dia kata, Allah akan beri lebih hebat lagi. Saya yakin. Ya. Saya tak risau dengan apa yang ada sekarang ni. Apa yang saya buat ni. Allah akan anugerah kepada saya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirat. Di akhirat apa lagi? Allah akan lagi tunjukkan kesan daripada keistiqamahannya dalam iman dan takwa tadi tu. Allah nampakkan. Maka lagilah terasa pula, ya Allah. Maka wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Orang di syurga, doa dia tuan-puan bukan doa nak minta ini, nak minta itu lagi. Tapi doa dia tu, alhamdulillah ya Allah. Dia terasa nikmat Allah Subhanahu Wa Taala begitu besarnya. Ketahuilah tuan-puan, mukmin yang istiqamah dalam iman dan takwa ada ini, dia akan juga dalam hidup di dunia. Alhamdulillah ya Allah. Tak ada nak komplain lagi dah tuan-puan. Sebab Allah tunjukkan kepada dia, setiap amal kebaikan itu mesti berbuah kemanisan. Berbuah kelazatan yang menyebabkan dia ingin lakukan lagi. Masya Allah. Ya? Dan tengok dalam surah, ya, dalam surah tuan-puan, dalam surah Yunus tadi tu, la tabdila li kalimatillah. Tidak ada perubahan dalam janji-janji Allah. Allah janji seperti itu. Confirm. Ingat, kita belajar di awal-awal tadabbur kita surah An-Nahl, ketetapan Allah Subhanahu, ketetapan Allah ketika dijanjikan mesti jadi semua. Ketahuilah apabila tuan-puan buat sesuatu, Ustaz, kenapa orang kata macam ni, memang dia dapat Ustaz? Saya buat, saya tak dapat. Ketahuilah you buat tak betul. Kalau you buat betul, mesti jadi punya. La tabdila li kalimatillah. Ketetapan Allah memang macam tu. Kalau kau jaga iman, kau jaga takwa, mesti la khaufun alaihim wa la hum yazanun. Dalam hidup kamu akan hilang rasa takut tadi tu. Rasa sedih ini tidak menjadi makanan harian lagi dah. Tak ada lagi dah tu. Dunia ini kamu rasakan tempat, ya Allah, tempat yang permulaan syurga sebelum datang syurga sebenarnya. Jadi ada orang tuan-puan, syurga dia tu dah dapat di dunia dia dah tahu. Dah rasa di dunia dah. Ada orang yang istiqamah dalam iman dan takwa ni tuan-puan, teringin dalam hati baru tahu. Ya Allah, aku nak ini. Tak cakap pun lagi sebenarnya. Dapat dah tuan-puan. Tiba-tiba orang hantar benda tersebut, kan? Masya Allah, alhamdulillah.
Bukankah kata Allah dalam Al-Quran, tuan-tuan, di syurga di antara nikmat yang kau dapat, sebelum kau cakap lagi, engkau dah dapat. Walahum ma tashtahil anfus. Apa yang diinginkan oleh diri kita, dapat. Ketahuilah tuan-tuan dan kasih sekalian, orang istiqamah dalam iman dan taqwa, Allah bagi karamah atau bagi, saya kata adalah keistimewaan seperti itu. Ya. Kak Noraziah, wali Allah tak ada rasa takut pada bahaya, tak ada rasa sedih pada peristiwa lepas, sangat jaga takwa keyakinan, tidak berbelah bagi kepada Allah. Betul Kak Jamayah Hanif, maaf boleh tanya surah dan ayat berapa sekarang ya? Surah An-Nahl kita masih pada ayat 68 dan 69 yang membincangkan tentang iaitu lebah itu sendiri yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan. Tetapi saya sekarang ini memfokuskan kepada pendetailan tentang keistimewaan lebah. Yang mana ia merupakan intipati daripada surah An-Nahl ni. Maka saya detailkan yang mana saya akan saya bercerita tentang 40 keistimewaan lebah dan hubung kaitnya dengan seorang mukmin. Mukmin akan bersikap dan bersifat seperti itu juga. Baik, so saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi lebah semakin dia menghasilkan madu, tuan-puan, semakin dia bersemangat. Tuan-puan, dia tak berhenti. Walaupun kadang-kadang madu tu orang ambil, manusia ambil kan. Diambil oleh manusia, adakah lebah akan berhenti daripada mengeluarkan madu, tuan-puan? Tak. Bahkan dia lagi tambah dia ambil lagi, dia buat lagi, dihasilkan lagi. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, demikian juga tuan-tuan seorang mukmin ketika manfaat yang dia berikan itu digunakan oleh manusia, digunakan oleh orang-orang sekeliling dia, dia tak akan berhenti, dia buat lagi, dia buat lagi. Kalau dia ada harta, dia infakkan harta, dia bagi ke orang tersebut, dia bagi ke orang ni. Kan? Makin banyak dia bagi. Dia usaha lagi, dia cari lagi. Untuk apa? Untuk dia berbagi lagi. Dan dia tak merasa putus asa ataupun merasa penat, tuan-puan, untuk memberi dan mendatangkan manfaat. Ini mukmin, tuan-puan. Ustaz, kalau saya memberi sesuatu, orang yang memberi itu tidak menghargai. Macam mana Ustaz? Orang memberi itu sebenarnya tak patut untuk dapatkan bantuan dan pertolongan saya itu. Apa kata ahli hikmah, tuan-puan kasih sekalian? Jika kamu memberi sesuatu dan orang itu layak untuk menerima sesuatu tersebut, fahuwa ahluhu. Memang orang itulah yang layak. Memang kan? Kita bagi bantuan, orang tu memang miskin, susah, kan? Maka, alhamdulillah dengan kita bantu tu, dia dapat manfaatnya. Nampak kita kesan, kan? Ada juga, tuan-puan, kita memberi bantuan, kita beri pertolongan, ternyata orang tu tipu kita. Ataupun, tuan-puan, dia salah gunakan bantuan kita, tak ada manfaat pun juga. Apa kata ahli hikmah? Fa'anta ahluhu. Apa maksud dia? Maka engkaulah yang layak melakukan kebaikan itu. Kebaikan itu memang untuk kamu. Nanti kata, tuan-puan, jangan kita rasa kecewa apabila bantuan yang kita beri itu tidak sampai kepada yang sepatutnya ataupun tidak sesuai dengan apa yang kita hasratkan. Kadang-kadang setengah kita kan macam tu. Ketika apa yang kita inginkan tersebut tak dibuat oleh orang tersebut, dah lah. Buat apa nak tolong, kan? Buat apa nak bantu? Sia-sia je apa aku buat. No, tuan-puan. Maka kalau sekiranya yang menerima itu memang layak, fahuwa ahluhu, kata ulama. Kalau tuan-puan faham bahasa Arab lagi menarik sebenarnya. Apabila yang menerima itu tak layak, fa anta ahlu, engkau lah yang layak melakukan kebaikan itu. So don't worry. Don't be sad. La tahzan.
tak apa. Yang berlaku, sila berlaku. Ya kan? Jadi, ambil hikmah dia. Baik, saudara fillah yang dikasihi, inilah mukmin produktif, tuan-puan. Dia sentiasa menghasilkan manfaat. Tak kira lah manfaat itu akan diambil oleh orang lain. Ya, justru dia merasa bahagia apabila ada orang mengambilnya. Orang memanfaatkan, silakan. Ya. Maka tuan-puan dapat ilmu daripada saya, tuan-puan kongsi, tuan-puan laksanakan. Inilah yang saya nak. Ya kan? Tuan-puan kongsilah, ya kan? Ini tujuan kita agar manfaat itu lebih banyak lagi, ya. Tuan-puan kasih sekalian, saya masih sentiasa mengupgrade apps-apps yang saya guna, yang mana saya sekarang ni sign up untuk StreamYard yang lebih advance, iaitu yang berbayar, yang mana dalam satu masa saya boleh online pada 2 tempat. Maka saya sekarang online dalam page group kita, dan juga saya online dalam personal Facebook saya. Nanti kalau tambah lagi, kalau silap dia boleh sampai 5 tempat boleh. Dia kata buka dekat YouTube pun jalan. Buka tempat lain pun boleh jalan. Baik, tuan-puan kasih sekalian. Kak Sharifah Zat, ya, pencerahan Ustaz amat jelas dan difaham. Alhamdulillah, terima kasih Kak, ya, sama-sama. Baik, tuan-puan kasih sekalian, kita masuk pada poin yang ke berapa tadi? Poin yang ke-31 insya-Allah, iaitu poin tentang apa tu? Keistimewaan lebah dan kaitannya dengan seorang mukmin. Baik. Tuan-puan dikasihi sekalian, lebah ini di antara makhluk Allah yang tak putus asa. Apa dia, tuan-puan? Apabila lebah ini jatuh, apa dia? Dia akan bangkit balik, dia terbang balik. Terjerumus pada lumpur, ya kan? Jatuh pada lumpur, dia akan cuba cari jalan. Macam mana boleh keluar itu? Sedaya upaya, ya. So, lebah terkenal dengan bangkit kembali jika jatuh. Bangun apabila terbaring. Ya. Dia tak putus asa. Ya. Kak Raimah, bagus tu Ustaz, makin IT savvy, insya-Allah. Itulah hikmah PKP ni, menyebabkan saya sekarang ni banyak benda saya belajar, dari tak pandai jadi pandai. Dulu tak pandai edit video, sekarang saya dah pandai edit video, tuan-puan. Dulu tak reti pasal online ni. Sekarang, ya, mau tak mau saya kena belajar. Alhamdulillah, kita improve diri kita. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, ini dia. So, mukmin, tuan-puan dan kasih sekalian, bukan bermakna dia tak akan jatuh, tuan-puan. Bukan bermakna, tuan-puan, dia tak akan melakukan kesilapan. Mukmin sejati akan melakukan kesilapan, tetapi dia bangkit daripada kesilapan itu, keluar daripada kesalahan tersebut dengan mengambil pelajaran pengajaran, ya, dengan mengambil satu, ya, kefahaman, satu hikmah. Ini yang saya kata hikmah, tuan-puan dan kawan. Mukmin yang sejati apabila dia melakukan kesalahan, dia akan, itulah dia melakukan, nama dia tafakkur, kan. Melakukan, satu adalah muhasabah diri. Dia muhasabah diri, dia cek balik. Dia perlu muhasabah diri, tuan-puan, dia cek balik. Apa yang aku dah buat lepasnya? Kenapa jadi salah? Kenapa macam ni? Ya. Tuan-puan dan kasih sekalian, dia ada muhasabah dia, evaluasi balik, dia cek balik apa yang dia dah buat. Ini di antara yang dilakukan. Dan ketahuilah, tuan-puan, muhasabah yang betul, muhasabah diri yang betul, tuan-puan, menyebabkan kita bangkit daripada kesalahan dan kesusahan yang kita ada tersebut, dan kita membuat lebih baik lagi. Ada orang, tuan-puan, dia muhasabah diri, tuan-puan, makin muhasabah diri, makin banyak nampak salah dia, makin dia down, makin dia tak semangat, makin dia tak puas hati dengan diri dia, merasa bersalah selalu, kan? Dan hold diri dia daripada melakukan yang sepatutnya. Ini adalah tak betul.
Ya, muhasabah yang betul adalah muhasabah yang akan membangkitkan semangat kita. Ya, menaikkan keinginan kita lagi, apa yang namakan tumuh tuan-puan, keinginan kita untuk lebih baik lagi, untuk lebih banyak manfaat kita. Ya. Ini dia, mukmin sejati seperti itu. Nah, so oleh itu tuan-puan dikasihi sekalian, orang beriman ataupun orang yang beriman yang sampai level takwa, kita tahu tuan-puan, mukmin paling tinggi derajatnya di sisi Allah siapa dia itu? Orang yang bertakwa. Adakah dia tak melakukan dosa? Tak melakukan kesilapan? Ada tuan-puan dikasihi sekalian. Maka Allah dalam surah, cuba tuan-puan lihat, ya. Surah Ali Imran ayat 135 tuan-puan, pernah berfirman bahwasanya orang bertakwa ada ciri-ciri khasnya. Di antara ciri khasnya pada ayat 135 adalah Allah kata, dan juga walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Dan juga orang-orang apabila mereka mengerjakan perbuatan keji. Keji ni tuan-puan sebenarnya adalah dalam Al-Quran menunjukkan satu perbuatan yang sangat tercela sebenarnya. Keji ini termasuklah pernah melakukan, minta maaf, zina, ya, perkara yang tak elok, ya kan? Perkara keji, ya. Au zalamu anfusahum, atau mereka menzalimi diri mereka sendiri, iaitu yang mana dosa itu berkaitan dengan diri dia. Mungkin tinggalkan solat, puasa tak ambil kisah, ya kan? Suatu masa dia down menyebabkan semua dia tinggalkan, ya. Menyebabkan manfaat yang semestinya dia dapat, dia tak dapat. Tuan-puan, down tuan-puan. Tapi apa tuan-puan dikasihi sekalian? Zakarullah. Dia tak berlama-lama dalam kemaksiatan tersebut. Dia tak berlama-lama dalam keterpurukan dia tu. Kejatuhan tersebut. Zakarullah. Dia berzikir. Dia ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika itu dia pulihkan dulu hatinya. Zikir akan membantu hati. Membersihkan hati tuan-puan. Berzikir cepat. Ya. Subhanallah, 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 astagfirullah, astagfirullah. Dia bersihkan hati dia. Ya. Zakarullaha fastaghfaru. Fa menunjukkan adalah li tertib, li ta'qib, menunjukkan bahawa selain dia ingat Allah, dia cepat astagfirullah, astagfirullah, dia minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang seperti ini tu Allah akan ampunkan, dan dia faham betul hanya Allah yang boleh mengampunkannya. Sambung surah Ali Imran tersebut, dia sambung bahwasanya dia tahu betul hanya Allah yang boleh mengampunkannya. Ya. Maka ayat 136 dia jelaskan macam mana Allah bagi kepada mereka. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala ganti keburukan itu dengan ampunan, dan juga Allah bagikan kebaikan-kebaikan yang lain. So, mukmin yang sejati tuan-puan, mukmin yang belajar daripada kesalahannya, bangkit daripada keterpurukannya, kejatuhannya, bangkit semula, membina sesuatu yang akhirnya lebih hebat daripada sebelumnya. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sekali lagi, poin 31 daripada keistimewaan lebah adalah bangkit dari kejatuhannya. Dia tak pernah putus asa, dia berbuat lagi, dia berusaha lagi. Dan mukmin seperti itu juga, dia berusaha. Ya, apabila dia melakukan kesalahan, dia cepat bertaubat pada Allah, minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana cara taubat? Taubat pada asalnya an-nadam. Ya. Taubat pada asalnya an-nadam. Nadam tu apa dia tu? Menyesal. Menyesal terhadap kesalahan yang kita lakukan. Jadi, apabila kita lakukan kesalahan, Allah, kenapalah aku buat tadi ni? Maka, kita menyesal terhadap itu. Dan ulama menambahkan adanya 3 elemen penting dalam taubat untuk membantu taubat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ia berhubungan dengan dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi apabila dia dosa berkaitan dengan manusia, tambahkan satu lagi jadi 4. Okey. Apakah yang 3 yang menjadi asas kepada penerimaan taubat atau kesempurnaan taubat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Itu pertama adalah menyesal.
Yang kedua adalah meninggalkan perbuatan dosa tersebut. Jangan menyesal-menyesal tapi masih maintain dalam dosa tersebut. Masih berada dalam dosa tersebut. Tanda kita menyesal, we leave it. Kita tinggalkan. Terjauh cepat. Ya. Tetap buat lagi dah. Stop daripada apa yang kita buat yang tak betul tu. Yang ketiga apa tu? Berjanji, berazam dalam diri kita, ya Allah, aku takkan buat lagi benda ni. Ya Allah, aku takkan buat benda ni lagi. Allah. Ini kita janji dalam diri kita. Berazam untuk tidak akan membuatnya lagi. Ya. Dan yang ketiga dah kan, satu tadi apa? Menyesal, lepas tu stop. Yang ketiga apa? Berjanji tak akan. Kalau dosa berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, cukup tiga ni je. Arti kata, kalau tuan-puan ya melewat-lewatkan solat, ya kan, maka tuan-puan pertama dalam menyesal, kenapa aku lewat solat, ya, dan tuan-puan berhenti, maka tuan-puan mulalah dengan solat di awal waktu, dan kemudian tuan-puan berazam apabila dah tetapkan bahawa saya mesti solat di awal waktu, maka tuan-puan tak akan kembali menunda-nunda solat lagi dah. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkan tu. So tuan-puan yang ketiga, yang kalau dosa berkaitan dengan manusia, dengan manusia ni tuan-puan kena tambah. Selain yang tiga tadi tu, tambah satu lagi. Kalau berkaitan dengan manusia dan benda, barang yang kita ambil, mesti pulangkan balik. Dia tak cukup dengan hanya kita minta maaf. No, it's not enough. Kena balikkan balik. Saya ambil ni dari awak tanpa pengetahuan awak. Saya pertama mohon maaf dan saya pulangkan balik. Ini dia. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, apabila berkaitan dengan maruah manusia, kita kena minta maaf, dan juga adalah kalau sekiranya maruah tersebut tuan-puan dah sebar-sebar aib dia, tuan-puan dah cerita-cerita dengan orang lain, tuan-puan kena isytiharkan bahawa si fulan ini tak macam tu. Dia sebenarnya orang baik, saya silap faham, saya tak tahu tentang diri dia sehingga saya tercakap benda-benda yang tak betul. Ini penat ni tuan-puan, susah ni kan. Malu kita boleh jadi dia. Ya. Okay, Kak Mariam, sudah 3 kali link broken. Masuk balik okey, bagus juga ada kawan yang menulis in short. Yes, alhamdulillah. Itu saya cadangkan bagi tuan-puan kasih sekalian, apa yang tuan-puan dapat, tuan-puan tulis dalam komen, sehingga kawan-kawan dapat recap balik. Baik tuan-puan, ini dia. Bangkit daripada kesalahan, bangkit daripada dosa kita. Jangan dipedaya oleh syaitan. Di antara tipu daya syaitan tuan-puan, apabila tuan-puan melakukan dosa, dia kata tunggu dulu, atau kadang-kadang tuan-puan dia masukkan dalam kepala otak kita, awak akan berdosa, Tuhan tak akan ampunkan awak tahu, awak ni bergulimang dengan ini semua, tak akan senang-senang dia Allah nak ampunkan. Ketahuilah tuan-puan, ini bisikan syaitan yang mahu kita menunda-nunda taubat. Yang benar adalah apabila kita melakukan dosa, kita cepat untuk bertaubat. Ya Allah, ampunkan dosa kita. Kalau tuan-puan teringat masa tu, tuan-puan ingat Allah, banyakkan ingat Allah. Astaghfirullah, ya Allah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tuan-puan. Kemudian tuan-puan minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan pun mendengar, kadang-kadang orang salah faham tuan-puan dan sekalian. Ustaz, kena ke buat solat sunat taubat? Dah nama dia solat sunat tuan-puan, dia tidak wajib. Nama dia dah solat sunat. Maka yang wajib tu yang 3 tadi tu. Dan yang 4, ada 4 kalau sekiranya berkaitan dengan manusia. Tetapi tuan-puan yang saya, tanda sempurnanya lagi rasa penyesalan kita itu, maka kita lengkapkan dengan solat sunat taubat. Hukumnya adalah sunat, tuan-puan buat, tuan-puan dapat pahala, tuan-puan tak buat pun tak mengapa. Dia sebenarnya sudah di-cover oleh 3 perkara yang tuan-puan buat tadi tu. Tapi sempurnanya buatlah solat taubat. Maka
nanti ada orang namanya tawabin. Allah suka tengok orang taubat. Kita dalam sesi, siapa ingat sesi apa saya kongsi tentang taubat ni? Orang cintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada sesi bedah buku saya, tuan-puan, pada dua hari semalam, iaitu bedah buku. Tentang buku nama dia Al-Hubbu fil Quranil Karim. Cinta kasih dalam Al-Quran Al-Karim. Saya dah sebutkan. Allah itu suka pada orang bertaubat. Jadi dia, maka kenapa kita dijadikan berdosa, tuan-puan, dan lakukan kesilapan? Sebenarnya Allah nak menzahirkan sifatnya, iaitu sifat tawabun tu. Sifat maha menerima taubat. Maka dia ciptakan kita manusia buat kesalahan. Jadi apabila tuan-puan tersalah, janganlah tuan-puan negatif. Ya Allah, saya tersalah. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala ingin saya bertaubat cepat. Itu je. Tuan-puan cepat bertaubat, kembali pada, maka Allah Subhanahu Wa Taala suka melihat itu. Sayang melihat orang yang kembali daripada dosa dengan bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. So tuan-puan dikasihi sekalian, apa yang saya nak sampaikan adalah jangan sampai kita menunda taubat kita. Cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kak Nur Azia. Ya, betul Kak ya? Menyesal ya. Baik. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian. Jadi ada poin yang saya nak sampaikan, saya lupa tadi ya. Tuan-puan dikasihi sekalian. Ternyata kita dah pukul 9.30, tuan-puan dikasihi sekalian. Baru kita dapat poin berapa bro? 31. Kelebihan lebah. Dan hubung kaitnya dengan seorang mukmin, tuan-puan. Masya Allah. Saya terpaksa berhenti di sini untuk menyambung pada 32. Kita akan sambung pada pertemuan akan datang ya. Ingat tuan-puan kasih sekalian, kita ada sesi tadabbur kita ini 3 kali seminggu ya. Berapa kali? 3 kali seminggu. Siapa ingat hari apa kita? Kita ada hari Isnin, kita hari Rabu, dan juga hari Jumaat ini ya. Masanya bila? 8.30 sampai 9.30 dalam 1 jam. So oleh itu tuan-puan dan sekalian, siapa yang ingin bersama dengan kita, silakan. Kalau tuan-puan ingin bergabung lebih intensif lagi, kita ada dalam grup tadabbur bersama saya. Tuan-puan boleh search grup tadabbur Al-Quran bersama Ustaz Dr. Firdaus Sulaiman. Tuan-puan minta bergabung dan kita akan approve nanti. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, terima kasih kepada yang hadir pada hari ini. Ya, Kak Rahimah, ya betul Kak Rahimah Osman, iaitu Isnin, Rabu dan Jumaat untuk setakat ini ya. Kak Asia, alhamdulillah ya. Kak Tasnim, ya betul. Terima kasih pada semua. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, saya berharap perkongsian kita hari ini dapat manfaat bagi tuan-puan dikasihi sekalian, dan saya ingin tuan-puan sebagai mukmin yang ingin meraih ridha Allah Subhanahu Wa Taala, kita mesti ada satu semangat, satu keyakinan ya, bahawa kita menjadi manusia yang produktif ya. InsyaAllah malam nanti tuan-puan dikasihi sekalian, saya akan berkongsi dalam live Facebook saya ya, iaitu satu kitab yang saya baca ya. Itu kitab yang bertajuk tuan-puan Al-Ata'ul Hadari lil Islam ya. Tuan-puan boleh nampak ke? Al-Ata'ul Hadari ya. Itu kitab ini saya akan live dalam Facebook saya dalam sesi bicara buku, bicara santai yang mana kitab ini Al-Ata'ul Hadari lil Islam, iaitu adalah sumbangan Islam terhadap peradaban manusia, apa yang diberikan. Dan kitab ini bagus untuk memotivasi kita untuk lebih produktif lagi. Sebagai seorang mukmin, kita kata kita perlu produktif.
produktif yang akhirnya nanti membina satu peradaban. Kita orang Muslim bukan hanya berfikir untuk diri kita sendiri, tetapi adalah kita berfikir untuk jangka panjang, iaitu jangka yang manfaatnya beratus-ratus tahun, bahkan beribu tahun. Ya, so tuan-puan dikasih sekalian, kalau tuan-puan ada masa nanti pada pukul 10 malam sampai 10.45 ataupun pukul 11 tu paling lambat, kita akan membincangkan buku ini. Kita melihat perkara-perkara positif yang kita dapatkan daripada buku ini, insyaAllah. Baik, tuan-puan kasih sekalian, sekali lagi terima kasih kepada semua yang dapat bersama kita pada hari ini. Alhamdulillah, saya nampak hari ini kita ada dalam 120 orang. Kak Saleha Muhammad, Saleha Abdul Rahman, Kak Zaleha Muhammad, ya. Kak Jamaya Hanif, pukul berapa FB Live tu start? Pukul 10 malam, 10 PM. So, akak kalau ingin bergabung, silakan, nanti ada notis kad Apkaf. InsyaAllah saya akan cuba share dalam notis board Apkaf, Okay, Aunty Khatijah, Alhamdulillah jelas dan bermanfaat sama-sama, Kak Rahimah Osman. Terima kasih banyak Ustaz, sama-sama Kak ya. Kak K, ini Kak K Osman. Okay, insyaAllah ikuti ceramah siang dan malam. Ya, kalau tuan-puan, saya tidak paksa, kalau tuan-puan ada kelapangan, mari bersama-sama untuk kita menambah ilmu. Dengan menambah ilmu sebenarnya adalah kita akan menambah mudah jalan kehidupan kita. Kita akan tahu apa yang perlu kita lakukan, apa yang kita buat. Dalam hidup kita ini sangat penting ilmu. Ingat pada perbincangan kita lepas adalah lebah atau mukmin sejati, 3 perkara yang dia nak jaga, iaitu di dunia ini dia nak ambil ilmu yang bermanfaat, kemudian iman yang kuat, yang ketiga adalah amal soleh. Amal soleh yang banyak, InsyaAllah ya. Kak Chun, Kak Joria, ja'alallah fi mizani hasanah. Amin amin insyaAllah. Barakallahu fik ya Kak Joria. Kak Tasnim juga, Kak Fauziah, sama-sama ya. Kak Supinah Uthman, ramai Uthman di sini nih, beradik kakak ke? Tak adalah, mungkin sama nama ayah, Aunty Junaida, ahlan wa sahlan, terima kasih Aunty, semoga Aunty sihat-sihat saja. Seronok dapat tengok balik Aunty Junaida, Kak Jamaya Hanif, Ustaz doakan kami jadi, amin. Doakan saya juga. Saya mohon tuan-puan kasih sekalian yang live bersama dengan saya ini, kita sama-sama bangkit menjadi seorang mukmin yang sejati, mukmin yang betul-betul diridai oleh Allah di dunia dan akhirat, insyaAllah. Kak Intan, sama-sama Kak ya. Datin Nur Asmahan, alhamdulillah wa iyyak, ya, sama-sama ya Datin. Semua datang daripada Allah dan saya hanya penyampai saja ya. Kak Wan juga dan kakanda saya Dania Sulaiman. Kirim salam ke orang kampung ya. Kirim salam ke adik-beradik di kampung. Semoga semua sihat-sihat walafiat saja insya-Allah ya. Alhamdulillah. Jazakumullah khairan kathiran dan terima kasih kepada semua. Jadi kita jumpa kalau tuan-puan ada sempat malam nanti pukul berapa? Pukul 10 sampai pukul 11 dalam sesi iaitu bicara buku, bicara santai. Dan kalau tuan-puan ingin menunggu tadabbur, sila jumpa nanti pada hari Isnin pada pukul yang sama iaitu 8.30 sampai 9.30 pagi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wastaghfirullah al-azim. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Saudara fillah kasih sedikit satu lagi, kalau tuan-puan ada masa, tuan-puan datang ziarah iaitu channel YouTube Apkaf ya, iaitu Apkaf Media. Kalau boleh tuan-puan tolong subscribe ya, dan kongsi-kongsikan
video-video yang ada supaya manfaatnya lebih luas. Itu saja. Assalamualaikum. Ini ada Anti Samsiah. Masya Allah Bunda. Jumpa lagi malam insyaAllah ya. InsyaAllah. Kak Ratijah. Sama-sama Kak ya. Wa iyaki insyaAllah. Kak Abidah Yusuf. Sama-sama ya. InsyaAllah. Ya, pukul 10 sampai 11 malam insyaAllah. Kak K. Susman ya. Jazakumullah khairan kathiran. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.